Kementerian Kesihatan Malaysia KKM juga mengenal pasti 10 kluster baharu hari ini. Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata ia melibatkan 6 kluster berkaitan tempat kerja dan 4 kluster komuniti. 6 kluster berkaitan tempat kerja adalah kluster industri rawang di Selangor, kluster Jalan Gombak di Kuala Lumpur dan Selangor dan kluster Jasmine juga di Selangor. 3 lagi kluster tempat kerja adalah kluster parit penyengat di Johor, kluster Jalan Pengiran di Sarawak dan kluster Permata 1 di Negeri Sembilan. Manakala 4 kluster komuniti pula masing-masing 2 di Johor dan Pahang.